Mangkuk bubur, brokoli dengan telur dadar, kentang, dadu-dadu. Telur dadar. So, aku nak buat telur dadar gaul dengan kentang goreng. So, kentang dadu-dadu tadi kita masukkan dalam telur ni. Ish. Pergi pula. Sekejap eh. Lepas tu kita kacau. So, telur ni kita nak masukkan dekat kuali yang panas, menggelegak. Nampak tak asap-asap? Tak nampaklah dalam kamera. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Itu dia baby. Let's go. So ini adalah brunch saya. Semangkuk bubur, brokoli dengan telur dadar, kentang, dadu-dadu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang ni lebih kurang 11 pagi. Hari kedua PKP 3, lockdown. Aku cuti. So ni brunch aku. Nampak telur dadar dengan kentang. Ni brokoli. Nak bagi fancy, aku tabur sesame seed and bubur. Bismillahirrahmanirrahim. So letakkan sikit kicap. The flavor. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Brokoli. Dap. Hello.